Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa khabar sahabat-sahabat Mihrab yang dirahmati, yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Ya, alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama ya kembali pada pagi ini untuk sama-sama kita meneruskan yang memulakan hari kita dengan bacaan Al-Quranul Karim ya, dengan niat kita meletakkan nawaitu ya, sebab tuan-tuan, puan-puan istiqamah setiap pagi bersama dalam mihrab Al-Quran yang membaca Al-Quran. Sebab perkara tersebut ya Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala urusan-urusan
ya tuan-tuan dan puan-puan, ya Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkan ya pahala yang berlipat kali ganda, dan Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita daripada segala bentuk kemudaratan dan azab dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada pagi ini kita akan teruskan ya bacaan Al-Quran sambungan daripada surah Al-Kahfi yang muka surat 295 ayat yang ke-16 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن الله وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا
وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya
kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Alhamdulillah, apa khabar sahabat-sahabat Mihrab yang dikasihi sekalian. Kita bertemu kembali secara langsung pada pagi Jumaat yang penuh barakah ini. Ustazah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala meridai seluruh kehidupan kita. Ia memudahkan seluruh perjalanan dan urusan hidup kita, insya-Allah. Apa khabar Puan Siti Zawiyah? Puan Ana Fazana, Puan Eli Yusni, Puan Noli Yusof, ya, Cik Ion, apa khabar Cik Ion? Puan Wan Norina,
Ya, Ustazah mengalu-alukan sahabat-sahabat sekalian untuk tekan butang share, ya, ataupun tag kepada adik-beradik kita, Kak Ngah kita, Kak Lang kita, ya, insya-Allah pada anak-anak kita, pada rakan sekerja kita, ataupun ya sharekan link Facebook ini kepada grup-grup WhatsApp yang kita bersama-sama di dalam ya grup tersebut. Mungkin cerita sebelum ni duk cerita pasal Tupperware ke, ya, grup Tupperware ikutlah. Tapi biarlah keberadaan kita di mana-mana grup pun dalam kumpulan WhatsApp itu, dalam kumpulan Telegram itu memberi makna kepada yang lain. Apa yang kita bagi kepada mereka adalah ilmu. Al-ilmu nur, ilmu itu cahaya. Ya, sesuatu yang sangat diperlukan oleh sesiapa saja dalam hidupnya, tuan-puan sekalian. Kita rasalah kalau hidup kita tidak diisi dengan ilmu macam mana. Kita rasa, tuan-puan, hidup kita bila tidak ada peringatan, tidak ada tazkirah, kita tak boleh diam untuk mendengar nasihat daripada orang lain. Kita tak boleh diam untuk mendengar, untuk merenung ya tausiah daripada guru-guru kita. Kita boleh rasa, tuan-puan sekalian, bagaimana kerasnya hati kita. Ya, bagaimana kering rasa dalam jiwa kita. Maka apa yang kita rasakan itu, kita dah pernah rasa macam tu, kita tak nak adik-beradik kita rasa. Dia rasa kering hati, rasa kerah hati, tak nak kawan-kawan kita rasa macam tu, maka hulurkan kepada mereka bantuan dalam bentuk apa dia? Jemputan, ya, mari dengar kuliah, mari dengar tausiah, pesanan. InsyaAllah mudah-mudahan dapat melembutkan hati. Puan Rohaida, Puan Ina Asan, ya, adik kita Cik Nur Adilah Kamaruzaman, Puan Nur Faizah Rustamaji. Terima kasih kepada yang senstas pada pagi Jumaat yang penuh kemuliaan ini. Ya, senstas kepada kami di Madinatul Hufaz. Terima kasih pada Puan Ramlah Gani, Puan Kak B, terima kasih Kak B senstas pagi ni, Puan Siti Zubaidah, ya, dan semua yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Ya, terima kasih banyak-banyak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ya mengurniakan keberkahan kepada hidup kita semua. Mari sama-sama tuan-puan sekalian kita mulakan dengan membaca dan menghayati Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jemaah yang dikasihi sekalian, pagi Jumaat ini Ustazah nak bawa sama-sama untuk kita mengalunkan Asma'ullahil Husna, menyeru Allah Subhanahu Wa Taala dengan Asma'ullahil Husna. Kat tangan Ustazah ni tuan-puan sekalian, ya, ada Asma'ullahil Husna yang kita cetak macam ni, tuan-puan. Ustazah pernah cerita dulu kan, ya, Ustazah suka simpan Asma'ul Husna macam ni dalam beg supaya boleh dibaca pada bila-bila masa, insya-Allah. Jadi Mahat Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Hufaz telah mencetak hampir 10,000 tuan-puan sekalian untuk diagihkan kepada tuan-puan, insya-Allah. Macam mana cara pengagihan, insya-Allah ya kita akan buat daripada masa ke semasa. Ustazah harap nanti insya-Allah semua rakan-rakan Mihrab Al-Quran akan dapat ya tanda kenangan daripada kami Asma'ullahil Husna ini, insya-Allah. Nanti akan diagihkan, akan diberikan kepada tuan-puan bersama-sama dengan haruman mihrab, ya, haruman mihrab campuran oud dan kasturi yang kita Ustaz akan tunjukkan macam mana cara nak campurkan oud dengan kasturi nanti, ya, dan kita boleh letak di
sajadah kita, di telekung kita, ya, itu adalah haruman mihrab yang kita akan berikan sekali bersama dengan Asmaullahil Husna ini. Tapi insya-Allah, ya, mungkin ambil masa dalam seminggu dua lagi tuan-puan sekalian sebelum tuan-puan boleh berikan alamat masing-masing kepada tim Mihrabul Quran untuk dihantarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang budiman, insya-Allah, ya, insya-Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi', Ya Mu'izz, Ya Mudhil, Ya Sami', Ya Basir, Ya Hakam, Ya Adil, Ya Khabir, Ya Latif, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur, Ya Shakur, Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqit, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Karim, Ya Raqib, Ya Mujib, Ya Wasi', Ya Hakim, Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'id, Ya Shahid, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Muhsi, Ya Mubdi, Ya Mu'id, Ya Muhyi, Ya Mumit, Ya Hayy, Ya Qayyum, Ya Wajid, Ya Majid, Ya Wahid, Ya Samad, Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Awal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Walil Muta'al, Ya Bar, Ya Tawwab, Ya Muntaqim, Ya Afu, Ya Rauf, Ya Malik al-Mulk, Ya Dhal Jalali wal Ikram, Ya Muqsit, Ya Jami', Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Mani', Ya Dar, Ya Nafi', Ya Nur, Ya Hadi, Ya Badi', Ya Baqi, Ya Warith, Ya Rashid, Ya Sabur, Ya Allah, Ya Allah. Alhamdulillah sahabat sekalian, kita telah pun, ya, harap boleh dengar suara Ustazah. Alhamdulillah kita sebentar tadi telah pun sama-sama mengalunkan Asmaullahil Husna. Ustaz tukar sekejap format kamera ni. Ya. Boleh nampak Ustazah kan, insya-Allah?
Okey, kita dah sama-sama mengalunkan Asma'ullahil Husna. Maka insya-Allah tuan-puan, setelah kita mengalunkan Asma'ullahil Husna, silakan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan doa itu adalah doa yang mustajab. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, tajuk kita adalah Saat Aku Dilahirkan. Ya, tajuk kita adalah Saat Aku Dilahirkan. Dengan kita merujuk kepada surah An-Nahlu ayat yang ke-77. Ya, kita dah baca ayat 77 sampai ayat yang ke-80 tuan-puan sekalian. Ya, sampai kepada ayat 80. Okey. Dan insya-Allah hari ini kita akan sambung bacaan kita. Ustaz akan huraikan daripada ayat 77, tapi kita nak sambung bacaan kita daripada ayat 81 sampai ayat yang ke-83. Ya, nanti huraiannya kita akan bawa baliklah daripada ayat 77. Cuba kita nak sambung baca ya. Suratul Nahl tuan-puan, muka surat 276. Dan Ustazah mengalu-alukan sahabat-sahabat sekalian ya untuk tolong tuliskan nota-nota di ruangan komen kita insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. Dan Allah menjadikan bagimu tempat bernaung daripada apa yang telah Dia ciptakan. Dan Dia jadikan bagimu tempat-tempat tinggal di gunung-gunung. Dan Dia jadikan bagimu pakaian yang memeliharamu daripada panas. Dan pakaian baju besi yang memelihara kamu dalam peperangan. Demikianlah Allah menyempurnakan nikmat-Nya ke atas kamu agar kamu berserah diri kepadanya. Jika mereka berpaling, maka sesungguhnya kewajipan yang dibebankan ke atasmu, hai Muhammad, hanyalah menyampaikan amanah Allah dengan terang. Mereka mengetahui nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya dan kebanyakan mereka adalah orang yang kafir. Baik, sahabat-sahabat sekalian, itu Ustaz dah sempurnakan bacaan suratul Nahl daripada ayat 77 sampai ayat 83. Ya, 77 sampai 80 kita baca pada hari Selasa yang lepas dan Ustaz sambung hari ini 81 hingga 83, bermakna telah dihuraikan, telah dibacakan ayat 77 sampai 83 yang mendasari tajuk kita pada pagi ini, bahagian yang kedua, siri yang ke-300, iaitu tajuknya Saat Aku Dilahirkan. Dan Ustazah sangat mengalu-alukan tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan kenal ada sesiapa di antara sahabat-sahabat tuan-puan, kawan-kawan sekerja, adik-beradik yang mungkin perlukan untuk healing. Ya, healing maknanya penyembuhan. Penyembuhan daripada tekanan, ya, kemurungan, anxiety dan yang sewaktu dengannya tuan-puan sekalian, maka minta tolong hantarkan ya link Facebook ini ataupun siri siaran Mihrabul Quran ini. Nah, khususnya tajuk yang pertama baru ni, iaitu bahagian pertama Saat Aku Dilahirkan, dan ini adalah sambungan yang kedua Saat Aku Dilahirkan. Tolong bagi mereka tuan-puan sekalian. Ya, tolong. InsyaAllah mudah-mudahan apabila ada pemahaman yang baik, ya, apabila ada sokongan, ya, ibarat kita semua ni macam satu kumpulan sokongan tuan-puan sekalian. Ya, Ustazah ketuai kumpulan sokongan ini
Adapun hari Sabtu dan Ahad, ia dikendalikan oleh Dr. Azhar untuk Asmaul Husna, terapi Asmaul Husna. Ini untuk bantu tuan-puan, untuk tolong. Ia tolong proses penyembuhan. Mungkin penyakit hati, mungkin kegusaran, mungkin kegelisahan, mungkin kerana banyaknya dosa-dosa yang telah kita lakukan, mungkin adanya bibit-bibit rasa putus asa, rasa kecewa, ataupun rasa keliru tuan-puan sekalian. Ya, banyak benda yang berlaku dalam jiwa kita ini. Sebab ujian Allah Subhanahu Wa Taala ni tuan-puan sekalian, sebenarnya ke mana sasarannya? Sasarannya kepada hati. Ya, kepada hati. Dan ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghiburkan kita pada pagi ini. Untuk menyempurnakan proses penyembuhan kita. Ya, pada hari ini insya-Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu fa in sabara ijtabahu wa in radiya istafahu." Masya-Allah tuan-puan ya, Nabi SAW bersabda, apabila Allah Subhanahu wa taala mengasihi seseorang hamba, idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ya, Allah Subhanahu wa taala bila mengasihi seseorang hamba, Allah akan uji hamba tersebut. Fa in sabara, bila hamba itu bersabar, ijtabahu, maka Allah akan memilih dia. Allah akan pilih hamba itu menjadi hamba pilihan tuan-puan sekalian. Yakni Allah akan memilihnya daripada kalangan hamba-hamba yang lain, dia terpilih, dia istimewa. Wa in radiya, dan apabila hamba itu redha dengan Allah Subhanahu wa taala, istafahu, maka Allah istimewakan dia. Masya-Allah tuan-puan sekalian, ya, cuba dengar balik apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ini. Bila Allah mencintai seseorang, Allah uji. Bila dia sabar, Allah pilih. Bila dia redha, Allah istimewakan. Jadi semua kita ni sahabat-sahabat sekalian ya, berharap sangat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dalam lemahnya aku, dalam kurangnya aku, dalam berdosanya aku, dalam hinanya aku, ya Allah, mudah-mudahan tetap terpilih di sisi Engkau. Tetap istimewa ya Allah di sisi Engkau. Bagaimana caranya? Kita hanya menyandarkannya kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi tuan-puan sekalian ada yang rasa macam nak putus asa dah, nak putus harap. Kenapa? Saya tak sabar ya Allah, saya tak redha ya Allah, saya tak lulus ya Allah. Ya, saya hina, saya lemah, saya tak mampu. Boleh jadi tuan-puan sekalian, ya, perasaan-perasaan ini diambil peluang oleh syaitan, laknatullah, ya, oleh nafsu yang amarah tuan-puan sekalian. Untuk apa dia? Untuk mendatangkan rasa kecewa. Kecewanya dengan diri aku. Dia putus asanya. Tak apalah, tak naklah jadi orang terpilih ke apa, cukuplah tu. Macam ni je lah, memang aku orang jahat pun. Boleh jadi tuan-puan kadang-kadang terbit rasa kecewa, rasa putus asa. Tapi kita nak berjuang. Berjuang apa dia? Fight benda tu, berjuang. Ya Allah, ampunkan aku ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya, tidak ada Tuhan kecuali Engkau. Maha suci Engkau ya Allah. Sesungguhnya aku telah menzalimi diri aku sendiri. Jadi nak bangkit dan bangun tu tuan-puan sekalian, itu mesti dengan satu keyakinan, dengan kefahaman. Seperti mana disebut oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, ya, antara lain beliau menyebut, man dhanna infikaka lutfihi an qadrihi fadhalika liqusuri nazarih. Maksud dia tuan-puan, man dhanna, siapa yang menyangka, sangkaan kita. Sebab tu saya kata sangkaan ni benda yang sangat berat. Kamu sangka apa pada Allah? Kamu sangka apa pada takdir Allah Subhanahu wa taala? Disebut oleh Syekh Ibnu Athaillah, man dhanna infikak lutfihi an qadari. Sesiapa yang menyangka kelembutan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala terpisah daripada takdirnya. Ya, kita rasa takdir Allah tu terlalu sakit untuk kita. Ya, terlalu keras untuk kita. Kita rasa takdir itu yang berlaku kepada kita tidak bersama-sama dengan lutf,
tidak bersama-sama dengan kelembutan Allah Subhanahu wa taala, tidak bersama-sama dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau itulah yang kita rasakan tuan-puan sekalian, maka apa kata Ibnu Athaillah? Fadzalika liqusuri nazarih. Sebenarnya itu hanya kerana kerana kedangkalan pemahamannya kepada Allah Subhanahu wa taala, kedangkalan pandangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita kena yakin tuan-puan sekalian, semua yang berlaku dalam hidup kita ini bersama dengan lutf, bersama dengan kelembutan Allah Subhanahu wa taala, bersama dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semua ni kita nak nampak balik semula macam mana tuan-puan? Ingat hari kita dilahirkan. Itu yang kita bawa tajuk saat aku dilahirkan ni. Siapa kita masa kita dilahirkan? Tahu tak? Sedar tak? Kenal tak? Ingat tak? Masa kita dilahirkan tu macam mana? Rujuklah pada surah An-Nahlu yang kita baca ni tuan-puan, ayat ke-78. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, dan Allah lah yang mengeluarkan kalian daripada perut-perut ibu-ibu kalian. Allah yang keluarkan. Ya, Allah yang jadikan, Allah yang ciptakan. Allah ciptakan, Allah jadikan, dan Allah keluarkan kita daripada perut mak kita. Untuk kita melalui kehidupan ini, untuk kita membesar, untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tapi cerita masa lahir itu macam mana? Allah yang keluarkan dan kamu keluar dalam keadaan la ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa pun. Satu benda haram kamu tak tahu. Ya, tak ada benda apa pun yang kamu tahu. Tak tahu apa benda. Kalau nampak api, bersinar-sinar lah api tu. Seorang bayi, seorang kanak-kanak yang tak tahu apa-apa tu tuan-puan sekalian, boleh pergi mendekati dan boleh pegang. Ya, dia tak tahu benda tu panas. Nanti hanya refleks. Itu hanyalah fitrahnya saja, bila pegang panas, dia ketepikan tangan. Dia tak tahu, itu memang mudarat, dia tak tahu. Letaklah dekat binatang buas ke, dekat serangga apa, dekat apa-apalah tuan-puan ya, dekat benda yang berbahaya, dia tak tahu. La ta'lamuna syai'a. Dia tak tahu apa benda pun. Bagi dia emas intan belian, bagi dia duit, bagi dia cek berjuta-juta, dia akan koyakkan. Kenapa? La ta'lamuna syai'a. Dia tak tahu apa benda pun. Dia tak tahu mana manfaat, mana mudarat, mana baik, mana buruk. Dia tak tahu. Cuba tuan-puan fikir. Andai kata Allah Subhanahu wa taala biarkan kita seumur hayat dalam keadaan la ta'lamuna syai'a, macam mana? Cuba fikir. Tak tahu apa benda. Besar dah. Umur 10 tahun dah. Umur 15 tahun dah. Tak tahu apa. Tak tahu tu mak dia, tu ayah dia. Tak tahu. Itu orang tu kita sifatkan apa dia? Dia terencat akal. Macam-macam nama kita akan bagi. Ya, macam-macam diagnose kita akan cari tuan-puan. Apa dia? Terencat akal. Macam-macam lah. Ya. Ustazah pernah tuan-puan ada saudara ustazah yang memang dia meninggal usia 4 tahun. Ya, maknanya daripada lahir sampailah usia 4 tahun boleh disifatkan keadaan dia la ta'lamuna syai'a, tak tahu apa pun. Sebab dia ibarat, Ustaz tak tahu apa istilah dalam perubatan, tapi senang faham dia macam mati akal tuan-puan. Akal dia tak berfungsi. Tak boleh. Otak dia tak berfungsi. Memang tak boleh. Tak boleh faham, tak boleh tahu, tak boleh. Yang dia tahu, dia dalam keadaan, Masya Allah ya, tumbesaran dia memang terencat tuan-puan. Ya, dia memang tak ada, dia tidak ada apa? Tidak ada, orang panggil apa ya? Eye contact dengan orang lain pun tak ada. Dengan mak dia ke, dengan ayah dia memang betul-betul kelainan upaya. Ya, kulit dia tuan-puan semuanya macam apa? Macam orang tua tuan-puan. Ya, berkedut-kedut, Masya Allah. Saya tak tahu nak sebut apa nama penyakit dia, tapi ada. Doktor diagnose dan ada. Tapi maksud dia tu adalah otak dia tidak berfungsi. Masya Allah tuan-puan. Maknanya untuk kita tahu sesuatu ni, maknanya Allah hidupkan. Allah hidupkan emosi kita, Allah hidupkan fikiran kita, Allah hidupkan. Masya Allah. Terima kasih ya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah.
Asalnya la ta'lamuna syai'ah. Ingat hari kamu dilahirkan. Jangan mulakan tahun baru kita tuan-puan dengan apa dia bawa. Sombong hati, bongkak diri, bawa semua. Tak, kita nak mulakan satu langkah baru kan. Tahun 2023 ini. Ingat balik hari kita dilahirkan macam mana. Kita bersih tuan-puan masa kita dilahirkan. Satu, kita tak tahu apa benda pun. Yang kedua, kita lahir dalam keadaan suci bersih. Bersih kita tuan-puan sekalian. So kita tengoklah hari ni macam mana. Kotornya kita. Ya busuknya kita tuan-puan sekalian. Sebab tu nak memulakan langkah 2023 ni tuan-puan apa dia? Kita tak terdaya untuk memulakan langkah ni tanpa membersihkan diri kita. Daripada dosa-dosa yang sangat banyak. Takkan terdaya. Macam mana nak pikul balik beban dosa, beban segala, tak terdaya. Kalau rasa 100 kali istighfar tidak cukup tuan-puan. Kita tahu, kita rasa kat hati kita kan. Kita rasa dah 100 kali istighfar tapi rasa tak sedap lagi lah. Rasa kerah hati, rasa macam terhijab, rasa apa. Tambah jadi 200. Tambah jadi 300. Tak cukup lagi menangis pada waktu malam, merayu, Tuhan, aku tahu dosa aku banyak, ya Allah, aku tahu. Bahkan di sana ada dosa yang aku tahu dan yang aku tidak tahu. Allahu Akbar. Ada dosa yang aku sengaja dan aku tidak sengaja. Ada dosa dulu, ada dosa sekarang. Bahkan menunggu lagi dosa yang akan datang. Aku tahu, ya Allah. Dan dalam masa yang sama aku juga tahu bahawa Tuhanku adalah Allah yang Maha Pengampun. Bahawa Tuhanku adalah Allah yang Maha Menerima Taubat. Tuhanku adalah Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bantulah aku, ya Allah. Tolonglah aku, ya Allah. Bagilah aku jiwa yang suci, hati yang bersih. Ampunlah dosa-dosaku. Baik pada Engkau, ya Allah, maupun pada manusia yang aku sedar maupun yang aku tak sedar. Ampunkan, ya Allah. Supaya hati aku bersih dengan Engkau. Bersih dengan manusia. Boleh jadi tuan-puan tak cukup. Ya, tak cukup. Dengan 100 kali istighfar. Itu Nabi SAW yang maksum tuan-puan sekalian. 100 kali istighfar. Kita yang berdosa. Ya. Entah-entah Allah nak tahu kita menangis. Allah nak tahu kita sanggup korbankan waktu tidur malam kita. Kenapa? Nak bagi rasa benda ni mahal. Benda ni mahal. Penghapusan dosa ni mahal. Maghfirah ni mahal. Jadi kita mengingat masa kita lahir tuan-puan sekalian, kita dalam keadaan yang bersih. Maka apa yang diajarkan kepada kita tu senang saja dapat, senang kita terima. Ya, hati kita bersih. Kita tak ada bersangka-sangka buruk dengan siapa-siapa pun. Ya, kita tak pandai menipu pun. Budak kecil mana menipu-nipu tuan-puan. Jujur sangat. Kenapa? Hatinya bersih. Baik, kita tengok pada ayat ini tuan-puan sekalian. Dalam keadaan kamu tak tahu apa-apa pun, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Allah bagi 3 benda. Allah jadikan, Allah ciptakan untuk kamu. وَجَعَلَ, tuan-puan, dia antara khalaqa dengan ja'ala ni, secara halusnya ada perbezaannya tuan-puan secara halus. Walaupun khalaqa juga menciptakan, ja'ala juga menciptakan, tapi bila sebut ja'ala itu semacam menggambarkan satu proses perkembangannya, proses pertumbuhannya, itu ja'ala. Jadi bila ayat ini menyebut wa ja'ala lakumus sam'a wal basara wal absara wal afidah, maka kita faham 3 kekuatan, 3 nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan ini melibatkan soal, ya, maknanya proses akan jadi lebih baik lagi, lebih mantap lagi, lebih matang lagi. Apa dia 3 perkara tu? 3 tu adalah Allah menjadikan kepada kamu, untuk kamu, as-sam'a, pendengaran, wal absara, penglihatan, wal afidah, iaitu hati nurani. Ini 3 perkara. Ya, 3 perkara ni daripada tak tahu apa-apa tuan-puan sekalian, daripada kecil telanjang bogel tu tuan-puan sekalian masa lahir tu, tapi 3 perkara ini berpotensi dengan perkembangannya, dengan pertumbuhannya, nak bawa kita kepada tujuan hidup yang sangat besar yang disebutkan juga pada ayat ini.
la'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bersyukur. Ini adalah satu gagasan pandangan kita, tuan-puan. Dalam memahami soal nak berubah, kita ambil lah sempena tahun baru ni kan, walaupun tahun baru Masihi, tapi tetap juga ini adalah masa, waktu yang Allah berikan kepada kita sebagai modal. Jadi nak ke mana langkah kita? Tu perkara pertama kita kena tanya. Aku nak berubah-ubah, nak bawa ke mana? Aku nak berazam, nak azam apa? Semua ni tak boleh hanya pandai-pandai kita je, tuan-puan. Kena tengok pada Al-Quranul Karim, kena tengok pada hadis Nabi SAW, kena cermati, kena perhalusi kehidupan para ulama. Maka kita bertemu, ke mana azam tahun baru kita? Ke mana langkah kita nak bawa? Aku nak jadi orang bersyukur, ya Allah. Orang bersyukur. Ada orang mungkin, tuan-puan, fikir-fikir pasal azam baru, rupa-rupanya azam baru yang dia buat ni menzahirkan apa dalam jiwa dia. Dalam jiwa dia tak pernah rasa cukup pun. Tak pernah rasa cukup. Aku nak itu, aku nak ini, aku nak begitu, aku nak tambah kereta, aku nak ini, aku nak ni. Subhanallah, secara halusnya apa dia? Ya, kamu berazam baru. Kamu nak itu, kamu nak ini. Tapi sebenarnya yang tersingkap daripada itu adalah jiwa kamu bukan jiwa yang qanaah. Jauh sekali nak menjadi jiwa yang syukur. Kamu tak pernah rasa cukup. Kamu membina semangat kamu di atas rasa dengki, rasa iri hati dengan orang lain. Itu bakal semangat juga, tuan-puan. Tapi semangat yang datang daripada rasa dengki, rasa dendam, rasa benci, rupa-rupanya demikian. Jadi kena jangan, tuan-puan, azam kita mesti bermula dengan hati yang dibersihkan. Mungkin hati kita masih kotor, tapi kita nak bersihkan terus dan terus dan terus. Ya, dengan istighfar. Ustazah ada catat kat sini, tuan-puan. Ini catatan Ustazah, tak tahu kan 15 tahun dulu kot. Ya, dah lama dah. Ustazah catat kat sini, tuan-puan. Kalau kita nak bersih ni, kita nak bawa ke stesen dia balik, maknanya ke terminal dia semula. Kita mungkin dah pergi jauh tapi sesat. Kita mungkin dah pergi jauh tapi tersilap. Dia bukan tempat tu kita nak pergi, tapi dah terpergi jauh dah. So kena balik ke terminal dia. Mungkin kat terminal tu ada kenderaan yang menunggu. Kat terminal tu ada sahabat-sahabat yang nak ke destinasi yang benar ni. Itulah analogi yang tuan-puan, ya. Jadi terminal jalan pulang ni, tuan-puan sekalian, ya, sebelum kita nak melangkah lagi ni, terminal jalan pulang ni dalam catatan ustazah ni, ustazah tulis 4. Ini catatan lama. Berapa bulan ni? Catatan tahun 18 hari bulan 2 tahun 2011. 18 hari bulan 2 tahun 2011. Berapa tahun dah? 11 tahun, ya, tuan-puan. Jadi saya tulis kat sini, terminal jalan pulang tu ada 4. Yang pertama adalah istighfar. Istighfar tu akan tarik kita balik daripada kelalaian, kesesatan, salah jalan segala macam, tarik balik ke terminal. Yang kedua, terminal taubat. Ada 4 terminal, ya, tuan-puan. Pertama, terminal istighfar. Istighfar ni makna kita sentiasa ingat istighfar. Yang kedua, terminal taubat. Bila sebut taubat, maksudnya itu lebih lagi, ya, tuan-puan, muhasabah diri, ada keazaman tak mengulang dosa tersebut, tahu dengan jelas itu dosa, menyesal. Dia lainlah pula kalau taubat tu lebih ada ada syarat-syarat dia, tuan-puan. Istighfar ni itu memang vitamin harian yang kita berikan dalam hidup kita supaya kita tidak terbabas, tidak tersasar jauh. Yang ketiga, terminal amal saleh, kebaikan. Jadi macam mana kita nak fight keadaan kita kata macam putus asa lah, ya, banyak buat dosa lah, apa segala, ya. Terus buat kebaikan, terus buat amal soleh, fokus. Syaitan mungkin akan membisikkan macam-macam ke hati kita, tapi kita tetap yakin Allah tidak pernah mensia-siakan setiap amalan yang kita buat. Bila kita buat amal, tuan-puan sekalian, merayu pada Allah, terimalah ya Allah, bersihkanlah ya Allah amalan ni. Jangan bongkak, jangan sombong, ya. Yang keempat, terminalnya adalah musibah yang menghapuskan. Saya tulis macam tu, ya, musibah yang menghapuskan. Maksud dia apa? Allah bawa kita kepada terminal jalan pulang dalam bentuk ada ujian-ujian, kesakitan, penderitaan, kesempitan, yang sebenarnya ia merupakan musibah yang menjadi kafarah kepada dosa-dosa kita.
Kita banyak dosa kan, nak kena dikafarahkan, nak kena dihapuskan, nak kena dibersihkan. Ia boleh jadi datang dengan jalan ujian-ujian tadi. Ujian sakit lah, ujian tak ada duit lah, ujian orang benci lah, ujian orang kutuk lah, ujian orang fitnah lah, ujian orang sakitkan kita lah, ya macam-macam. Jadi mungkin bahkan uji musibah juga kita buat dosa, musibah juga tuan-puan. Lepas tu kita menyesal, sakit ya dengan penyesalan ni juga, itu adalah untuk kafarah. Jadi 4 tu menjadi terminal jalan pulang nak bawa kita ni kepada apa? Kepada keadaan kita yang asal tuan-puan. Bersih, tak ada dosa apa-apa, ya. Dan bersandar dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada semua perkara. Sebab apa? Kita dulu tak tahu apa-apa pun. Ya, dan ingat balik pada 3 kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Kekuatannya adalah pendengaran, penglihatan dan hati nurani. Maka tanyakan pada diri kita masing-masing tuan-puan, apa dah jadi dengan pendengaran kita? Kita dengar apa? Kita isi dengan apa? Apa jadi pada penglihatan kita? Ya, kita dengar, kita pandang apa? Daripada pandangan tu, ke mana jatuhnya tuan-puan sekalian? Ke hati kan? So, apa dah jadi pada hati nurani kita? Apa yang dah diisi dalam hati nurani kita? Apakah cinta Allah? Apakah tauhid kepada Allah? Apakah rindu pertemuan dengan Allah? Apakah tawaduk ataupun tidak? Apakah ikhlas ataupun tidak? Masya Allah, banyak kerja. Allah bekalkan afidah hati nurani. Kamu nak isi dengan apa? Allah bekalkan kekuatan mendengar. Tiba-tiba tak nak dengar benda baik. Tak nak dengar peringatan untuk kita dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita gunakan pendengaran kita untuk apa? Untuk hobi kita. Kita kata tu hobi kita. Hobi kita apa? Music. So nak music. Tak salah tuan-puan nak dengar music. Tapi kalau itulah yang kita asak sebanyak-banyaknya pada pendengaran kita, itu salah. Itu silap besar. Kenapa? Pendengaran ni tuan-puan nak bawa kita kepada kebenaran. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang benar itu benar dan kami dapat ikut kebenaran. Antara saluran nak sampai pada kebenaran ni, telinga kita. Pergi tadah kitab, pergi tadah ilmu, pergi tadah nasihat. InsyaAllah nanti bagus untuk telinga kita. Pergi tadah dengar kalamullah, dengar ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Bila kita menadah telinga kita tuan-puan untuk ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah, baru kita tahu ilmu kita sangat sikit. Dan ilmu Allah maha luas. Baru kita tahu kok kita habiskan sepanjang hayat kita menuntut ilmu pun, ilmu kita tetap sedikit. Apatah lagi kalau tak belajar. Ya, baru kemarin Ustazah bincang-bincang dengan suami kan, dengan Dr. Azhar. Ustaz kata tuan-puan, untuk membentangkan Asma'ullahil Husna setiap pagi Sabtu dan Ahad tu tuan-puan, nak bentang dalam 1 jam je. Tapi nak ulang kaji, nak study sampai 3 jam tuan-puan sekalian untuk satu presentation tu. Barulah kita maknanya dan sebelum tuan-puan ambil ilmu tu, maknanya orang yang mengkaji tu menikmatinya terlebih dahulu. Menikmatinya. Ya Allah, sedapnya kenal Allah. Allah Al-Adal. Sedapnya mengenal Allah. Allah Al-Wadud. Bila kita kaji tu tuan-puan, Masya Allah, kita dulu dapat nikmat dia. Ya Allah, seronoknya. Lepas tu, baru kita kongsikan dengan yang lain. Ini tentang Allah Subhanahu Wa Taala, tentang Asma'ullahil Husna. Nak sampaikan tu, kita dulu ulang kaji, kita belajar dulu. Ambil masa 3 jam tuan-puan. Sebab saya cakap dengan Ustaz, betul. Ketika mana Ustazah tinggalkan mencari ilmu, ini pengalaman ya tuan-puan. Ketika mana Ustaz tinggalkan mencari ilmu, maknanya Ustaz tak tengok, Ustaz tak dengar orang lain mengajar, Ustaz tak mentelaah kitab, ia tidak diskusikan dengan Ustaz tentang kitab ni apa semua. Memang kita akan terasa tuan-puan apa dia, ya Allah, memang masa kita terbuang banyak ya. Kita pun terasa kosong sangat kat dada. Dia memang tuan-puan, kalau kita tengok kehidupan orang-orang soleh ya, alim ulama pun, bahkan dalam waktu qiyamul lail mereka tu tuan-puan, mereka dah bahagi-bahagikan dah waktu tahajud tu. Ada solat sunat tahajud, ada baca Quran, bahkan ada 1 juzuk daripada waktu tahajud tu mereka mengulang kaji ataupun mentalaah ilmu. Menulis, mentalaah, menulis ni untuk masyarakat, untuk ummah. Jadi macam tu tuan-puan sekalian. Ya, kita kena tengok balik apa yang mata kita lihat,
Bandingkanlah dengan para ulama, macam mana mereka menggunakan mata mereka waktu siang, waktu malam, ya, mencatat tu di bawah, kadang-kadang di bawah sinar cahaya lilin je tuan-puan, pelita je, tapi menulis, Masya Allah, ya, kalau mereka menulis kitab tu sampai 10 jilid, ada yang sampai 17 jilid, yang setiap satu jilid tu sampai 800 muka surat. Masya Allah, mereka tulis dengan tangan. Ya, dengan dakwat cair tu tuan-puan. Bawah lampu bawah pelita. Bayangkan mata mereka tu gunakan untuk menulis. Ya Allah, hebatnya. Orang yang berjaya menggunakan kekuatan pendengarannya, kekuatan penglihatannya, dan afidah, hati nuraninya, insya-Allah mereka akan jadi orang bersyukur. Kita semua, insya-Allah. Katalah Allah ambil pendengaran ni, dia tak dengar. Cuba kita tengok tuan-puan macam mana orang yang Allah uji mereka, masalah pendengaran, masalah penglihatan. Tengok macam mana struggle-nya mereka tuan-puan, pasti pahala mereka sangat banyak untuk mereka belajar mengetahui sesuatu dengan menggunakan segala keupayaan, ya, keupayaan untuk menggantikan penglihatan dan pendengaran yang tak dapat tadi, yang Allah ambil tadi. Tengok macam mana orang buta tuan-puan nak boleh baca Quran, ya, belajar tulisan Braille tu tuan-puan sekalian. Quran Braille ni 1 juzuk 1 kilo. Kalau 30 juzuk 30 kilo tuan-puan sekalian. Quran kita Masya Allah ringan sangat. Sebab apa? Sebab mereka tak nampak. Tapi mereka kena guna juga kekuatan penglihatan. Kekuatan penglihatan tu digantikan dengan belajar tulisan Braille. Ya, bila belajar tulisan Braille ni dapatlah, umpama melihatlah tu tuan-puan. Ya, dapatlah baca Quran, tahulah ini huruf apa. Masya Allah. Tengok macam mana orang yang masalah pendengaran, gantikan tuan-puan dengan macam-macam peralatan. Ya, untuk apa? Supaya dapat juga mendengar. Usah percaya tuan-puan, untuk orang yang Allah uji dengan tarik nikmat tersebut, tak bagi nikmat tersebut, mesti tahu sangat macam mana nak menggunakan nikmat tu dengan baik. Walaupun hanya digantikan dengan tulisan Braille, digantikan dengan alat-alat pendengaran. Masalahnya kita ni yang tak ada masalah pendengaran, tak ada masalah penglihatan, tapi masalah kita di mana? Bagaimana kita memanfaatkan pendengaran dan penglihatan kita dan hati nurani kita. Ya, hati nurani ni Masya Allah tuan-puan nak dijaga. Sebab tu kita belajar tentang tazkiyatun nafsi, membersihkan hati. Baik, sahabat-sahabat sekalian. Lanjutan daripada ayat tadi tuan-puan, ia bawa kita kepada apa? Kamu tak lihat ke burung-burung yang dimudahkan untuk terbang di angkasa yang bebas? Tak ada yang menahannya selain Allah. Kamu tak tengok ke Allah jadikan rumah-rumah sebagai tempat tinggal? Ayat 80. Ayat 81. Kamu tengok tak Allah jadikan bagimu tempat bernaung? Ayat 82. Kalau kamu berpaling, maka sesungguhnya kewajipan yang dibebankan atas wahai Muhammad hanyalah menyampaikan amanah Allah dengan terang. Mereka tahu nikmat-nikmat Allah tu, tapi mereka mengingkarinya. Kebanyakan mereka adalah orang yang kafir. Maksud dia apa tuan-puan? Kalau kita tengok pada ayat ni, cerita tentang kita lahir, cerita tentang kita tak tahu apa-apa, cerita tentang kekuatan yang Allah berikan kepada kita, pendengaran, penglihatan, hati nurani yang kena isi dengan sebaik-baiknya, urus dengan sebaik-baiknya agar kita menjadi orang yang bersyukur. Maka ayat selanjutnya nak bawa kita untuk apa dia? Untuk melihat kebesaran, keagungan, kelembutan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya yakinlah dengan Allah. Supaya inginlah kepada Allah. Supaya berharaplah kepada Allah. Jangan letak makhluk lebih besar dalam hidup kamu daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu langkah 2023 kita tuan-puan. Iaitu ilahi, anta rajai, anta maqsudi, waridhaka matlubi. Wahai Tuhanku, engkaulah harapanku, engkaulah tujuanku, dan redha engkaulah yang menjadi keperluanku ataupun keinginanku.
Maksud dia apa tuan-puan? Langkah 2023 kita adalah langkah ya untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semakin yakin dengan Allah, semakin cinta kepada Allah. Ya, betul-betul yang kita inginkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita ingat banyak-banyak adalah kepada Allah. Yang kita puja dan puji hanyalah Allah. Yang kita buat sesuatu ni hanya mengharapkan pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Salah silap kita, kembalilah kepada Allah, minta supaya dengan rahmat Allah ampunkan, Allah bersihkan, Allah angkat. Ya, Allah Maha besar tuan-puan, Allah Maha sempurna, Allah Maha bijaksana. Ya, jadi kena yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan diganti-ganti lagi hidup kita ni dengan material semata-mata, dengan dunia, dengan makhluk. Inilah cabaran perjalanan kita yang sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya. Sebab itu muslimin muslimat, tolong ambil satu perhatian yang besar, termasuk saya bercakap pada diri sendiri, jangan jauh daripada Al-Quran. Jangan jauh daripada Al-Quran. Maksud dia, Al-Quran itu dibaca, dihayati, difahami, dikaji, diterokai, dihafal. Biarlah agenda hidup tu dengan Al-Quran. Kita rasa sendiri, hari yang kita semakin jauh daripada Quran, tertinggal Quran, terlalai daripada Quran, tak baca Quran, kurang baca Quran, semuanya memberi kesan kepada apa? Pendengaran, penglihatan dan hati nurani kita. Dan seterusnya memberi kesan kepada perjalanan, makna perjalanan hidup kita sendiri. Iaitu makna perjalanan hidup tadi apa dia? Nak jadi hamba Allah yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, ya Tuhan kami terlalu lemah ya Allah. Tolonglah bantu kami. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Berilah petunjuk dan hidayah-Mu kepada kami. Jangan ke belakang kami ya Allah. Pilihlah kami ya Allah. Utamakanlah kami ya Allah. Ya, ini doa-doa yang kita selalu doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat sekalian, saya mengambil kesempatan juga ya untuk mengajak tuan-puan pada hari Jumaat yang mulia ini untuk sama-sama kita berinfak kepada Mahat Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Huffaz. Tak kira lah tuan-puan, 1 sen, 50 sen, RM1, RM2, RM3, silakanlah ya. Nombor akaun tahfiz kita berikan ya 5642 2162 9975 kalau tak silap Ustazah. Ada dekat skrin tuan-puan sekalian. Ambillah barakah ya Jumaat ni. Dan untuk makluman tuan-puan, di Madinatul Huffaz ni pelajar dia bukan seorang dua tuan-puan, bukan 20 orang, bukan 30 orang. Alhamdulillah. Pelajar ada 350 orang. InsyaAllah bakal masuk lagi bulan 3 ni 150 orang. Menjadikan pelajarnya biiznillah 500 orang lebih tuan-puan. Tuan-puan boleh bayang macam mana kami nak maintain tuan-puan, mendidik 500 orang pelajar. Baik dari segi keuangannya, baik dari segi komitmen kami untuk mendidik nak warden nak jaga, guru nak jaga. Ini bukan sekolah kerajaan tuan-puan, ini bukan asrama penuh sekolah kerajaan, ini sekolah persendirian swasta, sekolah kita semua yang tidak mendapat bantuan apa-apa pun daripada kita kata kuasa-kuasa yang kuat lah ya. Ini betul-betul daripada tuan-puan. Jadi kami memang kata ya Allah meneruskan mendidik 500 orang pelajar dalam satu masa. Tak masuk pelajar yang dah grad dah keluar dah daripada SPM. Jadi memang tuan-puan, ustazah dan ustaz mengambil tanggungjawab untuk fikir jangka masa panjang supaya jariah ini dapat terus berkembang untuk kita semua dan berkembang. Jadi sebab tu saya kata tak apa, tuan-puan boleh bantu dengan RM10 pun kami hargai. Kenapa? Kami nak jaga 500 orang pelajar. Dengan kebajikan, ya puluhan orang guru, puluhan orang staf. Bukan untuk fikir hari ni je tuan-puan. Sampai kita kena standby kalau ustazah mati, kalau ustaz mati, siapa nak meneruskan jariah tuan-puan sekalian. Tuan-puan boleh datang dekat Gombak tengok macam mana fasa kedua. InsyaAllah sikit lagi nak siap besarnya fasa kedua dan menanti fasa ketiga kat belakang tu untuk menyempurnakanlah infrastruktur dan sebagainya. Jadi sama-sama kita laksanakan tuan-puan untuk membina, membentuk, mendidik generasi Al-Quran yang berakhlak mulia, yang yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang boleh menjaga ummah setelah kita semua ni mati nanti kan. Inilah pula golongan generasi pelapis yang akan bersama-sama insya-Allah untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mengajak manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu tuan-puan jangan risau
Jariah itu berjalan tuan-puan. Mungkin kalau pelajar 15 orang, 20 orang ya, mungkin juga boleh kita kata pelajarnya sikit sangat, tapi ni dekat nak 500 orang tuan-puan sekalian. Ya, nak dijaga, nak kena ada cukup dana. Di pihak kami ialah berusaha macam-macam. Ustazah apa kudrat yang ada je dengan ustaz, kami buatlah. Ya, untuk apa? Supaya dapatlah masuk sikit-sikit kepada dana tahfiz dengan keterbatasan dan kelemahan kami sebagai manusia biasa tuan-puan. Jadi Ustaz jemput kalau ada apa ni orang kata logo dia apa ya? Kalau beri sikit tanda ada, bukan beri sikit tanda ingat, beri banyak tanda ada, tak bagi langsung tanda kedekut. Jadi pilihlah pagi Jumaat ni yang mana satu. InsyaAllah mudah-mudahan ia semuanya menjadi pulangan yang baik kepada kita di dunia dan di akhirat. Dan jangan lupa tuan-puan yang nak bersama dengan kami untuk ibadah umrah ya pada bulan Sya'ban ini, silakan mendaftar, bayar deposit sikit ya untuk bersama-sama dengan kami suami isteri untuk dibimbing insya-Allah untuk menunaikan ibadah umrah pada bulan Sya'ban ini sebagai persediaan untuk menyambut Ramadan. Ya, dan juga tuan-puan sekali lagi ini panggilan terakhir dah ni. Ya, yang nak bersama kami untuk terapi Asmaul Husna dalam bentuk musafir ke bumi Osaka pada bulan 2 ini, silakan tuan-puan untuk daftar. Nanti insya-Allah poster-poster yang kita akan bagi. Tolong daftar ya untuk bersama dengan kami terapi Asmaul Husna ke bumi Osaka, Jepun. Ya, jadi silakan tuan-puan untuk bersama-sama dengan kami, mudah-mudahan mendatangkan kemanfaatan bersama. Sekian, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan lupa setiap Sabtu dan Ahad Mihrab Quran kita adalah kajian Asmaul Husna yang dibentangkan oleh Dr. Azhar Yaakob. Saya kata tadi nak bentang satu presentation tu 3 jam kena study tuan-puan. Nak buat PowerPoint lagi ya, macam-macam ustaz buat. Jadi sama-sama kita berikan komitmen kita bantu share dan tag supaya ramai orang mendapat manfaat daripada setiap kuliah-kuliah yang disampaikan. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa.
Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah
atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.